Ya senior, kamu lihat todas siya de Maroko. Ya senior, kamu lihat todas siya de Maroko. Ya seraka, ya siya de raka. Ya selule, siya dambule. Borana kana, sawa bafana. Gargarin panu, kota raramna. Balageshe, Balalado, malagese, mafna yado, kanyiti jirbi, bofe daleta, asiki sirbi dame, sobde davata, akasi. Asama harka fune dawatu ta Forex Entertainment na genyi kene gaga baza fjalala pakku majirtan tsinada kabujeta egan akuma beka musaganta kenya bashannana Forex raka banesni tyanne tjerra gafi isin gafa dukana debi wara qarati berestaniti asnuf kenitu gafi namnitokku debi se qarana mabrafu chu dandawante namnisun mo ballinan seran ipsu dandawu qaba akuma baratame gafinu ti gafannu falla gafi sana debisu dandawu qabdu jechuda saganta kenya ngatum saganta kenya takkan walin turtanu kabajan sneferra Aye, bagaimana kalian nuftani? Bagaimana kalian? Asyik kopi sota malay, kesuma toko kamna, kesuma kenya, of persis ini. Kalau toma Forex Entertainment, kalau toma ni maga kaya salah dre nanjani, dalam jad dre doati. Aye. Okin hakabas nanjani, makam mediati. Hakabas tebek ta? Hakabas. Eh? Hakabas. Garap berat berat. Aye. Gunda kalau toma. Okay, gafin kenya, akas jada, undik esano, kopa. Namni akkan isin jibbitanu tokko guyya tokko yi ol mawe isin folu daf sini bellame mananyata singese gafa mananyata singeso namaka dan jallatanu kanandura nyata sinyachise uma kesa nyata sana kesa akkasum minjuru sinittima summi nyata sana kesa godejer summi sana kam fayisu dandaw mo isa qof Sumbisa na, dawa sumbisa na kambi aku isa malay namni suninjuru. Namni kung akka isin duara oltanuvi dirkama sumi fashale susana sini kenu kaba isini simulu buke sanambe fatu kabdu. Garu namni sun wa isini rabar badu kaba. Tokofa kaleke san tokos kenu. Lama fa warra irati fi namni sun akka shamarrani ta uda kaba yoka nama sana jallatanu nama sana fuccu warri shamarrani mo nama kana script drama di akam gotu lubbu ke sana be fattumo wani ni barbade hundasa gotu fi debi kana debisa perifama Iman ada kau ya? Ah iya. Dua filat lah. Dua filat lah? Eh. Dua nikah unin jorobat cetak tak? Anak rakong kau. Sumi nanya aja sih dua fin dia mesti. Syahid deh lega, mana rakong? Kenapa wajib itu kan aku cintin jerenya tiga nol. Kurang itu pernah mesti dua wajib berjibun sih cara double deh kurang itu dia untuk pernah. Kurang itu kunjara curan desa. Amper. Isa khani ni fene kulaliti khani fi isa wajira da injira kana fulu bukan kefe ya ninu na jesu fmiti anu dura kharara injira na bayisin
Umuri ke kanan gafa dua filet tu nama. Ah, akam madi minti awuri ni, kanan sunter, kanan bodoh nanti berkade. Amma wan kanan bodoh. Magalati dua filet, dengan dua filet. Sabra mati siwa guru. Amin. Berat. So, what? Hell. Mak ya betul. Hari orang ni sunmi nak kene, bodoh nanti ni kan, ini dah bagi tu mana option berangga kan? Engkau. Suka ni nyata nyata jurusan. Ah, wajin dua nam. Ya, nanti ini suka teman. Lagi kita kembali ya. Oh my god. Ishis debu kita kau dah tu mo? Ishis aja dia tu kau cuma tu. Biar dia berita. Hah? Kita kan kita. Sembuh dah, jangan dah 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 cuma kerja. Kadapu, izin ini sinjiratin atau sinjiratin? Malu guru jiran. Cara aje sungkap dua belas serat ya. Atika, seri dek. Sumbing kun sekian sahaja cara aje sungkap dua belas. Sumbing nak kata jirami? Kenapa pernah najib? Kenapa bunin jiran? Kadapu at lubu kesa jerta ber, lubu kan kesa na? Lubu kata malu jiran, diri diri na jirami. Jemah kita mo, ye negara tu jiran. Lukum sate barama, lukum sate ta, lukum sate. Namni kun option ni filanusi kenir. Fayuda. Wan kan aku cuci kabda, humnan kabda, nama sana tuan tu aku cuci dah. Ini kau payah sih kau doan teh, fuhati, you are not ready. Kamu tu nombor enggak kabda. Rasul minyak tebar. Kalau magal itu nama sana kiasul, apa kagai yang tadi? Undendes, rosa undendes. Being aja Yesus kabda. Dua tengah tu nama sana Yesus dah. Ani. Orang cerah agak deh, nama sana Yesus lah. Okay. And mana? Di? Almal guru fikir nak aku bagi itu. Oso cara kau mati singa pasu terikati. Caraan kau berarti. Caraan apa kan amil ungkap. Mal guru ada beda. Kalau itu kecakap ni tu pun. Di bawah jiran najirin. Tambah dua kampai ibu tu najis nama. Eh, you take kunangkat eh, wena mama si sudah dah. Mama tidur malam, bila mama tidur? Anda? Nama jenis. Bukan nama dua arta barah. Nama cik esas kadeng kang kejirah asih gak. Fana masa najis suka dia untuk jenis najis tak asih. Eh, gak. Orang mana saja. Tidak. Abah najis. Kalau esah dia patu. Tidak. Nama tu apa? Nida. Tidak. Malah. Aiyah. Kan dua arta. Ini kun tikus nama mama si sa. Aiyah. Asih. Nah, kiuman nadi bi. Ugan tu ibu tak kena masuk bi wala kerana kiuman. Kan dua tu kalau kekan itu video tabar. Kalau kekan itu video tabar kam. Atas jote. Wan fedusan gurevi. Anis tarat yang turati. Dua tegate. Kula gua kalau takkan apa mi ni kira dengar. Kalau takkan apa ni kira dami. Tara lama dah, meti nak kena. Nam ni kuni kuasa teru, mesti orang jenjara tabarab. Nama kanam fene. Erum tejar tiket ya. Okay. Dua rajala. Dua sani rajala. Indu tak malam. Ya tu, bayar. Umur ni lu, nama lu buku ke kemudian kejar. Ayat. Ani lihat iman ada bi. Nama cipur. Dua, yero sani. Ra ini nak kan sani kaya demi. La nama anjara tu nama nami jain ini joni tu ini rokok injol garu. Nama cipun tu ini dimilikau ra. Maling gua dewi tak? Wan ni perusahaan gua dewi sambut halu raba kutu mangutu. Jar sri atau jar tisa atau wan perdi atau jar mau jijrat tu sanu ni kabamian. Ogah sani mo isan tawala sheis. Ni tu saja. Lah itu malay. Wan na raba. Kalau esa dah kini tefi. Iti serum te. Wan jijrat tu jal kabde. Nama kana halu bata tu. Itu ton daf sambut. Allah subhanallah. Garaja pokar. Garaja minna ajaiba kam dali me. Ali me. Ali me. Na sura chifde tamano. Aye, gafingenya tokofan kana fakata. Lama fana kasjeda. Welisto sitina badula. A banki na demu bakke ke sachisa. A waken kajelu lape ke ranchisa. Lape ranchisa ni akkamin isa ni jatte. Inni si ni akkamin isa ni te gafate summali. Ha
Akhirnya dia udah nembak. Wanisa. Wanisa nak kalau tidak nak kau tim tuan berbanding itu. Okay, kalau tipe tuan. Eh, sana muka Wanisa. Kabelnya berapa tu? Akan turun? Kabelnya? Kabelnya ada? Abah tu, kerana cepat tu, bukan? Malam kerana apa? Warna malam. Malam betul berani itu. Malam buat cerah tu lah. Kalau tadi ber, awakin kejulur, tiga fat, tesiran, gak fat. Warna yang kamu kabel? Tidak berdua berani. Ya tahu. Eka ada waktu tak kena segan tak kena tak kembali senarai cerita no abdi guna kamna. Gafis ada fana kajati. Hal kanci se. Kopaci se. Nami toko si beranjero. Ganama garu yero demak tu. Jalan lekan ke durani. Isim beraci se jero. Isim beraci se jerti. Malgut. Tuga aku. Really? Nama bayi jalan tanu saya kan jalan kembali. Subhanallah Taala. Abu kan tanu ini luka ramai. Ila. Ya ada nun dikesan ubi jalan dikesan jalan kembali berjuru. Itu mana di marwah ya? Belum.
Okay, sani number nanti. Tomanin Toma jadi. Tomanin Toma? Tomanin baik tak? Toma man. Kebunan Toma sah. Gudet. Muka moye mo. Moye. Moye tinin Toma. Male. Male baik sah nampak aku dapat apa kebun. Oke, kita kasar. Siapa dia tu fever? Male, face ada apa? Male. Dufung kabu male. Kana fu baka nin cafa ka cuma to ma da sukula ma da halime wo ma cafa ku dan be gamde jaran leke jalka ba kan jetti banatte hal kan ciiste ko ba ke ciiste gana ma du fe sibratti arsa me ka kafale du fe ta udan da namni kun ha akamitti tum da me ati nin to ha nin cafa ka karretti ba ye jalata nje chuda ye Alhamdulillah inja. Masya Allah. Alhamdulillah. Tidak kan turut teruk tiap. Nagian lu fusi tu anggota. Hamil wah mereka kisah dapat fusi teat sesuah mereka kisah dapat. Wah mereka kisah dapat teruk tiap. Wah itu anggota. Lu arah lu fusi tu anggota. Jangan karena anggota. Nanti mata anda cut. Alhamdulillah. Cara kamu dia cut apa? Berat. Alhamdulillah, terbebi. Hah? Bagi nanti lah. Hah? Kepada dia terbelak. Anu malah. Duga ada mau duga mint. Eh, kuntu tadi terbelak. Bukan mana mau muda hari itu terbelak. Sana bodoh. Yosite, si perwanita. Sambo dera ka badu pas gide durar kita ni mat reaction ni atola be ko berbat la fa kemel la fa isin simat tamon simat ture luga da wantis isin nuftam insimat tamon simat reaction ni ga kabade den plan erge merkel er of merkel ifat ka kabate ni se se su manam nisun sambo do insimat tani mon simatu wan jettu kabdani isidal ko ani yong ka bo do ngura na lu tedin mon jan insimat tun jechur akam te de Akam, mana? Osoan sila, kalau tidak duduk, mana pada gambar? Ecun gaya rosana tiwan toko toko kualat sembuse rata udan dah. Mana toko toko dulu mai iritir? Mana toko toko apa temat? Mana iritir? Ni arian. Injal leta ni bergerak rosana ti. Kapa tengka? Namun tiol jalan itu mana dufe? Bo akhir awal itu bin bin khatimat. Khatimat. Ayat. Aha, jadu. Dua itu okay walau me. Oh, Allah Allah. Kasih macam ni. Eh kan? Dua itu dia okay walau me. Alhamdulillah manja. Ah, garin kuno manja terus ni. Garin ifa makab. Garin ifa makab dua cut. Dua lu dua itu kerja dia. Eh. Garin cara. Akan itu fubar badar tercut asrama. Mana lah tak kasih dia. Ya tu leh. Aye, gafin kan nyapra fana kezera. Amas walaroda. Bercuman nak gay caca beci sena. Acuman nak gay dat beci sena. Esak. Esak aku dah. Hah? Si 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 cikgu. Bercuman nak gay caca beci sena. Cuma naga idat tapi izin na. Buat kamu. Sila baca itu. Amerika. Wari spontan nago den na magu do khuru ka biyala yiro hon. Acuma na naga ni. Ana dadda be dizo. Dalaga to adadda bube.
Aku mana dengar ni? Okay. Jalan cepat. Pie. Isa beran negi, ani dadawi analisu. Ah, isa berada kabur kayung ke? Ya. Hah? Maka baru pede mana? Maka baru pede? Eh, ni nene mana? Mister. Amerika. Hah? Amerika. Oh, oh. Wah, jerenji. Bukan. Jerenji berkata Abjun sas, ya, ni sas Amerika tu. Eh. Acu mana kita kong kabu, yaudah. Nada cepse. Aban Amerika negi sumpan tu. Nada aku itu macam negi. Kararan negi. Karagam. Kararan. Karasagam. Karai cisan. Karai cisan. Karai cisan ini nak kita cuman. Kalas. Karara sih busuk apa? Bas. Iya tu. Aduh ni ada di sana ya. Akak jangan tu tak abdul berdiri ni. Ni kuda nak cuma kau dah. Aci ke nyawa nanti mau mewah mau. Egan dah waktu tak kena segan tak kena tak pasal nana jurusan abdi kuda. Kamna segan tak kena pasal nana hara kaban ni dia ni kanapa kata tu? Segan tak beratin hal beratin gaf beratin namu tak beratin hangga waktu dia bunuti turti garis ninjan.